baik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh eh uh, apa hal kamu semua arjuan takono di sihat dan afiah uh, jadi hari ini adalah uh, ustaz nak cakap sikitlah eh uh, tentang kelas kita yang sudah tertangguh lama ni disebabkan PKP jadi kita kena teruskan jugalah eh uh, pengajian kita disebabkan kamu akan periksa pada bulan 6 dan mungkin uh, tak ditangguhkan. Saya tak tahulah sama ada ditangguhkan atau tidak. Kita tunggulah uh, kenyataan rasmi. Cumanya sekiranya tak ditangguhkan, kita sudah tertinggal banyak minggu. Baik. Uh, jadi Ustaz, uh, minta kamu semua tengok video ni dan ambil sedikit masa untuk dengar. Baik. Jadi Ustaz nak cerita sikit lah pasal uh, Bahasa Arab 2 ni tadi. Eh Bahasa Arab 2, subjek yang kita belajar ni. Kita dah belajar banyak mana. Eh, huh? kita kesimpulan dia yang kita belajar adalah tiga benda di dalam uh, subjek bahasa uh, bahasa Arab 2 ni. Yang pertama kita belajar tentang an-nas iaitu teks. Yang keduanya kita belajar tentang al-qawaid dan yang ketiganya kita belajar tentang al-munawwa'at. Baik. Yang pertama sekali an-nas. An-nas itu apa? Teks. Baik, teks yang kita yang telah kita belajar mungkin bab 1, bab 2 dan juga bab 3 kita dah belajar. Eh. Jadi daripada teks-teks ni, apa yang ustaz nak eh bab 1, bab 2, bab 3 ni kamu faham ketiga uh, ketiga-tiga teks itu dan dapat mengambil sekurang-kurangnya 50 atau lebih perkataan baharu di dalam teks-teks yang kita belajar tu. Eh. Baik, itu yang pertama untuk teks untuk yang kedua, kita belajar Al-Qawaid. Baik, Al-Qawaid ni, kesimpulan dia untuk bahasa Arab 2 adalah kamu mesti faham tentang fa'il. Eh? Fa itu apa? Kata kerja. Dan dalam bahasa Inggeris kita sebut verb. Okay. Baik. Uh, fa'il. Fa itu, kalau ikut apa yang kita belajar dalam buku tu, fa'il ada tiga. Yang pertama sekali fiil madi, fiil mudharah dan yang ketiga kita panggil fiilul amr. Ha amr. Baik, yang pertama fiil madi. Ha fiil madi itu apa? Fiil hmm? madi adalah kata kerja yang menunjukkan benda yang telah berlaku ataupun kita sebut dalam bahasa Inggeris past tense, ha, Contohnya I ran. Tapi bila kita kita nak sebut telah berlalu, kita tak kata I run lah. Kita kata I, I ran. demikian bahasa Arab. Eh, yang nak kita belajar pada fi'al madhi adalah I ran, I slept, I, apa, macam-macam lah kan. I ate, Madi madhi tu. Eh? Cumanya bezanya bahasa Arab dengan bahasa Inggeris adalah bahasa Arab yang I ran, I slept, I ate, itu adalah yang asal. Eh, sedangkan bahasa Inggeris bukan yang tu yang asal. Yang asalnya adalah run, sleep, eat itu yang asal. Eh, bahasa Arab tak bahasa Arab yang asalnya adalah pada madhi itu. Baik, jadi asalnya bahasa Arab adalah segala fi'il yang bentuknya macam kataba, jalasa, qara'a, zahaba. Eh, itu adalah fi'il madhi. Baik. Jadi, selain daripada kita tahu beberapa perkataan di dalam fiil madi itu kita tahu nak buat apa ni kita nak cerita tentang orang itu pergi orang itu datang selain daripada kita tahu itu uh, fiil VN itu kita juga kena tahu pada setiap fiil itu pada fiil madi itu adanya tasrif ya apa itu tasrif tasrif adalah perubahan di dalam fiil itu sendiri Contohnya kita kata baca qaraa. Qaraa itu bukan baca, bukan lelaki baca pun qaraa, perempuan baca pun qaraa, dia baca pun apa mereka baca pun qaraa tak. Qaraa itu berubah mengikut orang yang buat perbuatan tu. Boleh faham ke tidak Boleh lah kan. Ramai pandai-pandai dalam ni. Baik. Jadi kita nak uh, revise balik apa yang kita belajar berkenaan dengan PL. Uh, Maldi ni tadi kita cuba tengok pada uh, mana tadi ok, sekejap eh kita buka fail madhi, ok kita tengok fail madhi eh mana fi'il madhi ya eh? sekejap ya eh. <laughs> Okey. Ini adalah fi'il madi yang kita belajar. Ingat kita kataba. Okey, kataba. Ini adalah formula yang kita lancar dulu. Yang kataba, kataba, katabu, katabat, katabata, katabna, katabata, katabtuma, katabtum, katabtum, katabti, katabtuma, katabtunna, katabtu, katabna. Baik. Ia disusun mengikut pembuatnya. Jadi kita susun hari tu, kita susun macam ni. Huwa di sini, huma di sini, hum di sini. Ia di sini, huma di sini, hunna di sini. Baik. Kalau kita nak kata yang membuatnya adalah huwa, kita kena sebut kataba. Eh, huwa maksud dia dia lelaki. Dia tulis. Tapi kalau kita nak kata engkau tulis, kita tak kita tak boleh guna kataba lagi. Kita kena kata anta kataba. Eh, jadi sebab tu kita kena lancar formula bagi fi'il Maldi ini. Baik. Carry on. Fi'al dah settle. Eh. Okay, now kita nak go kepada fi'al yang seterusnya. Kita tengok slide ni dulu. Baik. Pelajaran yang lepas, eh, kita dah juga uh, mempelajari tujuan kita mempelajari tata bahasa iaitu fi'al itu. Supaya kita dapat buat ayat yang betul. Kan? Buat ayat yang betul. Sebagai contoh, kalau kita kata uh, She sleep. Contohnya kan, she sleep. Betul juga. Boleh faham juga. Tapi ayat tu salah lah. Dari segi tata bahasanya. Uh, supposedly, she sleeps. Contohnya kan. Jadi, uh, dengan mengetahui tata bahasa Arab ni, kita dapat memperbetulkan ayat kita. Baik. selanjutnya, Kenapa ada tasrif? Eh, kenapa ada tasrif bagi semua fi'il yang kita belajar? Eh, kerana setiap fi'il itu bertukar mengikut jantina dan bilangan si pembuatnya. Eh, ini antara sebab kenapa adanya tasrif tadi tu. Kataba, kataba, katabu, katabat, sekatabata, kata benar dan seterusnya. Okey, yang ni saya rasa semua dah faham lah kot. Eh? Berulang-ulang dah cerita dalam kelas. Baik. Now, Maldi dah belajar. Dan Maldi dah belajar yang tadi tu. Kataba, kataba, katabu. Ada 14 formulanya dan sila lancar. Dan Maldi. Eh? itu adalah kesimpulan apa yang kita belajar tentang bahasa di dalam masyarakat dua ni. Yang keduanya, kita kena tahu uh, fi'il al mudhari' fi al-mudhari' fi'il mudhari' fi al bentuk dia macam mana ada dalam buku tu juga eh yang mana formulanya yaktubu yaktubani ni yaktubuna tu eh ada 14 juga okey kita tengok okey ini contoh lain bagi fi'il madhi fa'ala fa'ala fa'alu fa'alat fa'alata fa'alna okey ini adalah contoh lain untuk fi'il mudhari yaf'alu yaf'alani yaf'aluna sampailah bawah sekali tu af'alu naf'alu ini kena lancar bagilah apa pun fi'il dekat kita kita boleh tukar jadi macam <tuh>. bagi kepada kita fataha contohnya yaftahu yaftahu tasrifkan yaftahu itu pun boleh tasrif yaftahu yaftahani yaftahuna taftahu taftahani yaftahna taftahu taftahani taftahuna taftahina taftahani taftahna aftahu naftahu baik sambung baik kita nak masuk pelajaran yang seterusnya yang ada dalam buku kamu yang bertajuk fi'lul amri eh nanti tolong buka buku eh siapa yang ada sekarang ni tengah belajar ni pause kejap pergi ambil buku Eh, cuba cari tajuk tata bahasa fa'lul amri. Okey, ini adalah penutup bagi tajuk fa'il kita. Eh, yang mana tajuk ni fa'il ni adalah paling sedikit untuk kita lancar. Eh, madi banyak ada 14, mudhari' pun ada pada 14 tasrifnya. Fa'il amar hanya ada 6 sahaja tasrifnya. Baik. Yang pertama sekali sebagai introduction. Ha? Uh, Kaifa nabru sautina idha na'muru ahada Bagaimana kita, nada suara kita Bila kita menyuruh seseorang itu ya, Atau saya baca lah teks ni Apabila kita menyuruh bagaimana nada suara kita eh? Ya. Dalam bahasa Melayu Kalau sekadar kita tulis saja, Kalau sekadar kita tulis uh, di apa ni pergi makan nasi. Jadi mungkin kita tak rasa itu satu bentuk arahan. Eh? Eh? Jadi mungkin kita kena bubuh sikit dekat hujung ayat bahasa Melayu tu kita kena bubuh tanda seru ke. Pergi makan nasi. Oh baru kita nampak uh, apa itu adalah arahan. Okey nada kita jadi bila kita baca teks macam tu baru kita rasa itu macam arahan. Eh? Tak apalah. Bahasa Arab tanpa perlu kata seru pun kita boleh faham itu adalah arahan. Kita tengok contoh dia. Yang pertama, pergi. Go. Eh, tetapi bahasa Arab arahan tu tak perlu pun tanda seru tu boleh faham. Idhhab. Idhhab ini arahan. Eh, walaupun tanda seru tak ada tanda seru, kita semua boleh faham dia adalah arahan. Baik, go. Jadi, bila kita nak suruh orang duduk di dalam bahasa Melayu, kita akan buat Ali duduk. Fatimah duduk. Kita boleh tengok dekat sini. Ada tanda seru. Dalam bahasa Arab, tak perlu tanda seru pun boleh difahami dia berbentuk arahan. Ijlis ya Ali. Okay. Fahamlah kot. Arahan yang tidak memerlukan seruan tetapi dia hanya mengubah bentuk fi'il tadi. Bentuk fi'il tu. Eh, kalau kita tengok fi'il madhi, asal dia adalah perkataan jalasa. Eh, bila pindah kepada fi'il mudarek, dia jadi yajlisu. Bila pindah kepada fi'il amar, dia akan jadi ijlis. Eh, ijlis. Okay, next. Next fi'il amar. Baik, fi'il amar tasrifnya sangat sikit iaitu ada enam sahaja. If'al, eh, ataupun dalam buku kamu, buku kamu buku surat ni eh. Mana eh buku kamu jap. Sebenarnya Ustaz pun tak bawa buku sebenarnya. Buku tertinggal semua di ofis. Ustaz duduk seremban, jadi Ustaz tak boleh nak ambil dah buku tu. Balik tak datang dah kuih. Dan jadi, okey, buku kamu, Ustaz terima kasih kepada sahabat, uh, sahabat kamu ada bagi Ustaz satu gambar buku. Ustaz dah lupa lama dah minta ni. Okey, buku kamu ni buku Ustaz apa pun tak tahu. Okey, yang ni tajuk fi'il Amar tu. Huh? Huh? Dia pada muka surat ni. Fi'il Amar, dia ada, kalau kamu tengok slide tadi tu. Mana slide tadi? Ah, ni slide. Huh? Ni. If'al, if'ala, if'alu. Ada apa-apa? Ada enam. Baik. Di sini ada satu, eh, ada dua, lepas tu sambung lagi muka surat sebelah. Tiga, empat, lima dan enam di sini. Nah, ada enam. Fa'al Amar. Baik. Yang pertama sekali, kalau kita tengok susunan di dalam slide ni tadi, yang kita lancar macam ni dah tu kan. Baik, kenapa hanya ada enam? Kenapa hanya ada enam? Eh, sedangkan yang lain tu ada 14. Eh, jadi yang ni ada 6, dia tolak 8. Kenapa fi'al amar hanya ada 6, dia buang lagi 8? Sebab fi'al amar adalah fi'al yang berbentuk suruhan. Eh, jadi dia hanya ada pada pembuat anta, eh, si pembuat pada kedudukan anta. Kalau kita tengok dekat buku ni, eh, kalau kita kalau kita lancar, damir uh, huwa huma hum hiya huma hunna di sini eh huwa huma hum hiya huma huna ni kesemuanya adalah dhamir yang kita panggil ghaib eh ghaib maknanya orang ni tak ada eh, bila tak ada kita tak boleh nak suruh orang yang tak ada jadi yang betul-betul ada depan kita adalah anta engkau antuma engkau berdua if'alu antum, sorry ya, anta, antuma, antum, anti, antuma, antunna sahaja. Eh? Okay. Okay. jadi ada enam sahaja yang ada di depan kita baru yang kita boleh beri arahan kepada dia. Eh? Okay. Jadi kita akan gunakan bentuk yang tadi tu macam contoh dalam yang tadi asalnya adalah ijlis. Eh? Okay. Kita tukar ataupun if'al. Eh? Okay. Jadikan dia bentuk ni dan boleh tasrifkan berdasarkan siapa yang kita nak suruh tu. Eh? Okay. Baik. Juga tak ada pada domer yang last iaitu Ana dan Nahnu. Tak ada juga. Eh, kenapa tak ada? Sebab. Sebab apa tak ada? Eh, sebab tak mungkinlah kita suruh diri kita. Ana, Ana Ana ni maksud dia apa? Aku. Kita tak mungkin suruh diri kita. Jadi sebab tu. Pl Amar tidak ada tasrif pada domer Ana dan juga Nahnu. Baik. Jadi formula yang kamu kena lancar untuk fi'al amar ni. Yang pertama sekali fi'al amar kita kena faham dia adalah suruhan. Eh? Suruhan yang mana tidak memerlukan tanda seru dan tasrifnya ada enam. Jadi formula yang Ustaz nak kamu lancar adalah pada buku tu lah. Eh? Eh? Cuma Ustaz tadi, yang ni dalam buku dia susun ke bawah eh. Yang Ustaz tadi dia susun 3, 3, 3, Yang Sama je lah. Eh? Okay, dia lancar ke bawah ni. Kamu lancar jugalah ke bawah ni pun tak apa. Lancar je. Uktub, uktuba, uktubu, uktubi, uktuba dan juga uktubna. Lancar ni. ada nama eh. Sekali lagi. Uktub, uktuba, uktubu, uktubi, uktuba, uktubna. Ada enam. Jadi, jadi kalau diberi perkataan kepada kamu. Contohnya, tasrifkan perkataan. Apa ya? Eh? Uh, contohnya. Eh? Asalnya Dakhala dah khala lepas tu uh, mudhari'nya yadkhulu lepas tu dia pada fi'il amar dia akan jadi udkhul eh bila dia jadi udkhul tasrifkan macam mana kamu tukar uktub ni tadi udkhul udkhula udkhulu udkhuli udkhula udkhulna eh itu perubahan yang berlaku di dalam fi'il amar Okey. Tapi kalau dia ubah baris dia bagi kepada kamu iftah contohnya Iftah. Iftah, iftah" tukar je tapi jangan ubah baris iftah tu, cuma ubah yang last ni saja yang last ni ya. Iftah, iftaha, iftahu, iftahi, iftaha, iftahna. Jadi mudah saja untuk tasrif fi'il ni. Uh, begitu juga kalau dia bagi lain sikit eh eh seperti mana kita tahu kalau fi'il itu asal dia tiga huruf di depannya ada alif macam ni uktub kan macam jalasa ijlis ada alif eh tapi tiba-tiba fi'il itu lebih daripada tiga eh contohnya dia bagi fi'il uh, makan tanawal eh, tanawala ya tanawalu madinya tanawala Tanawala bukan tiga eh. Tanawala dah ada lima huruf dekat situ. Baik, mudhari' dia jadi ya tanawalu. Fi'il amr dia tak ada alif. Dia akan jadi tanawal sahaja. Nampak kau orang ni eh. <laughs> Apalah. Peduli kan? Jangan ubah baris apa-apa. Kalau dengar tanawal tu, tanawal ikut saja. Tanawal last dia mati. Second dia tanawala Bastut tanah walu, tanah wali, tanawala, tanawalna. Nampak? Eh, sebab dia uktub jadi uktuba. Jadi kalau tanawal jadikan saja tanawala. Daripada uktuba dia jadi uktubu. Jadi tanawala jadi tanawalu. Okey, formula dia yang tu. Boleh? Eh? Okey, tasrifnya settle. Ustaz nak bagi uh, Jadi fungsi dia pula eh. Lepas kita lancar tasrif tu Kita kena tahu apabila kita nak suruh seorang lelaki Kita akan guna wazan Tak apalah kita pakai buku ni lah okay. Bila kita nak suruh seorang lelaki Kita akan guna uh, Wazan ni Uktub eh, Uktub ni Jadi kalau Uktub maksud dia apa? Tulis Katakanlah kita nak suruh masuk Eh, masuk udhul eh. jadi uktub jadilah udhul tapi bila kita nak suruh dua orang lelaki antuma dia akan jadi uktuba dia nak suruh dua orang lelaki kita kena jadikan uktuba dalam bentuk uktuba jadi nak suruh dua orang lelaki masuklah kau orang berdua ni daripada udhul jadikan udhula okey lepas tu untuk kamu ramai-ramai lelaki kan kita nampak ramai lelaki depan kita kita nak suruh dia orang ni masuk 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 kan jadi kita akan pakai di atas wazan uktubu ni eh, perkataan dia adalah udkhul cuba tukar jadi apa udkhulu okey settle lelaki tadi lelaki seorang apa udkhul udkhula udkhulu baik lelaki dua orang udkhula lelaki ramai udkhulu baik nak suruh seorang perempuan pula masuk. Masuklah. Jadi kita akan sebut, kita akan guna di atas wazan ni. Uktubi ni tadi. Jadilah dia udkhuli. Masuklah. Udkhuli. Eh? Eh, nak suruh seorang lelaki, kita akan sebut ud udkhul. Tapi bila nak suruh seorang perempuan, dia jadi udkhuli. Masuklah. Dia jadi lembut sikit. Eh? Sama juga duduk. Kan? Eh? Ijlis. Duduk untuk seorang lelaki. Tapi bila seorang perempuan kita nak suruh duduk, kita kata ej, ejlisi. Kan? Hmm, lembut sikit. Baik. Tadi apa tadi? Udukhuli. Okey, nak suruh dua orang perempuan duduk. Eh? Udukhula daripada Oktuba ni, jadikan dia Udukhula. Ramai uh, perempuan kita nak suruh duduk, duduk, duduk. Eh? Kita akan sebut Udukhul. Nah, Tawazan atas ni tadi, tukarkan jadi Udukhul. Okey. Yang ni adalah fungsi eh fungsi untuk kita gunakan fi'il amr fungsi dia eh. baik kita terus pergi kepada contoh kalau faham tu tadi kita boleh go kepada contoh terus baik dengar ayat ni baik-baik ayyuhat eh. okey ayyuhat talibah okey ayyuhat talibah okey nak guna mana satu ni eh PL ni ada enam bentuk. Eh? Sama ada if'al, if'ala, if'alu, if'ali, if'ala, if'alna. Eh? Dia bagi ikhra'. Jadi ikhra' ni pun ada enam ni. Ikhra', ikhra'a, ikhra'u, ikhra'i, ikhra'a, ikhra'na. Eh, ada enam bentuk ah, Baik. Ayuhat <tul> talibah. Wahai pelajar perempuan. Ha. Jadi jawapan dia. Dekat mana? Tengok balik dekat sini. Kalau kita lancar formula buku tadi, formula buku tadi perempuan berada di mana? 1, 2, 3, 4. Sini, anti. Uktubi. Jadi, apa beza uktubi dengan uktub yang asal ni tadi? Tambah, ya. Jadi, kalau dia bagi latihan, uh, dia bagi contoh tu ikhra' dia akan bagi asal lah. Asalnya adalah ikhra' Kalau perempuan tambahkan saja jadi iqra'i eh iqra'i. Baik, go kepada contoh yang kedua. Ya tilmiza Ah Betul uh, ni Ya til Miza Ok Dua orang Til miza maksud dia Dua orang Murid Laki ke perempuan ha. Alif ni menunjukkan dua orang Tetapi laki ke perempuan ni eh? Ialah laki sebab Tidak ada Tamar gutah Yang eh, jadi Til miza ni baru menunjukkan Perempuan Baik okay laki. Jadi nak guna yang mana satu? Izhab ke? Kalau kita tafsirkan izhab, izhaba, izhabu, izhabi, izhaba, izhabna. Nak guna yang mana? Kita akan gunakan yang ni. Eh, if ni. Sebab untuk dua orang lelaki. Murid tadi dua orang murid lelaki. Jadi kita akan tukarkan izhab jadikan dia izhaba ila baitik. Okey, yang ketiga. Ayyuhat talib Wahai, eh, sorry, ayuhat tulab. Wahai pelajar-pelajar. Okay, jadi pelajar-pelajar ni seorang ke, dua orang ke, ramai. Ramai. Eh, jadi bila ramai, jejak. Ramai tu laki umuan. Eh, laki umuan ni. Eh? jadi ini kita panggil jamak apa? Jamak taksir. Eh, jamak taksir biasanya lelaki. Ya. Okay, bila jamak taksir biasanya lelaki. Jadi kita akan pakai mana wazannya apa ifalu kalau dalam buku wazannya adalah uktubu tambah apa waw dan alif baik tambah waw dan alif jadi kalau isma tambah je waw dan alif jadilah dia isma'u isma'u tambah je waw dan alif eh tak jawapan ah ha, tak jawapan dia mana alif aish alif sin mim ain waw alif bentuk dia macam tu isma'u ya ni apa Ithaba, Ith, Ith, ha, tadi apa jawapan dia izhaba iz iz ha ba tu betul jawapan dia tadi bah tadi apa jawapan dia iq ra sorry iqra'i eh iqra'i eh sebab dia asalnya iqra' Bila tambah ya tu, kita guna uh, alif maksurah ni lah. Eh, sorry, alif yang uh, ada rumah ni lah. Hamzah yang ada rumah ni. Iqra'i. Yang nampak eh? Itu antara contohnya. Baik. Okay. Jadi, fi'il amar. Sampai situ dulu lah kot. Walaupun slide ni ada banyak lagi. Eh. Tak apalah kot. Eh, jadi, sampai sini dulu. Tentang uh, fi'il amar. Jadi, kalau misalnya faham faham Cuba buat latihan yang ada dalam buku tu. Baik. Kalau tak faham, tak boleh buat maknanya. Tak faham. Kan eh, boleh tanya Ustaz. Uh, dalam add modo ni. Baik. Dari sini dulu. Kalau tak ada sebarang persoalan, boleh tanya dalam uh, add modo. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.